Okey, Assalamualaikum. Faz di sini. Seperti yang dijanjikan, Faz nak ceritakan tentang pembiayaan rumah ataupun loan financing lah untuk panduan kepada pembeli rumah ataupun ejen hartanah yang ingin consult you punya client. Okey. So, hari ini saya nak ceritakan tentang pinjaman rumah bagi salary earner. Maknanya orang yang dapat gaji atau makan gaji lah daripada majikan. Okey. Jadi, senang saja. Sekiranya anda dah close sale untuk rumah, contohnya rumah tu berharga RM500,000. Okey. So, apa ejen hartanah perlu lakukan untuk consult you punya klien ataupun apa yang anda perlu lakukan bila anda nak beli rumah RM500,000? Saya punya panduan adalah selalunya untuk melihat installment, saya akan pergi ke website ini ya. www.imoney.my. So, you boleh pergi di website inilah untuk melihat installment RM500,000. So, I akan tunjukkan demonya. Tunggu sebentar. Okey, kalau anda lihat di sini untuk website ni imoney.my. So, bila you letak RM500,000, for example, you letak loan tenure 30 tahun, you akan nampak dirankingkan pinjaman ni lah dekat sini. Okay, jadi you boleh nampak installment-installment mengikut bank. Alright, dan based on general rate yang bank itu provide lah. Okay, for example untuk kes kita, kita ambil lah daripada mana-mana, 2519 installment. Okay. Okay, jadi bila anda tahu installment dia 2519 lah untuk RM500,000. Soalan pertama yang anda perlu tahu adalah berapakah net income customer. Okey, ataupun net income anda lah. Alright. Jadi contohnya katalah client jadi payslip dia basic contohnya kat sini RM8,000. So dekat bahagian ni biasanya ada deduction lah. Deduction lah, tolak dari EPF lah, tolak dari so-so. Okey. So dia tolak-tolak, tinggallah bersih dia RM6,900. Okey, jadi anda perlu tengok income dia kat sini. Ha, jangan tengok yang kat sini ya. Sini adalah net income. Income. Okey. Soalan seterusnya lagi yang anda perlu tanya adalah apakah komitmen dia? Komitmen dalam sikris. Kalau dia tanya apa, si Chris cakap apa komitmen you sekarang, macam you bayar kereta, loan rumah dan sebagainya. So dia pun cakap, oh I tak ada loan rumah lagi, I ada loan kereta. So dia tanya berapa installment you bayar. Okay. So dia kata, okay, installment kereta I contohnya RM1,100. Okay, tanya dia lagi, ada komitmen lain tak? Personal loan ke? Lepas tu, kalau dia tanya, kalau pinjaman marah ke? Lepas tu kita cakap lah dekat dia, pinjaman marah tak masuk lah dalam si Chris. Tapi mungkin PTPTN masuk. Kalau dia ada PTPTN, boleh tanya dia berapa installment dia lah. Okay, so you tanya semua. Katalah klien tu cuma cakap, okay, I ada pinjaman kereta je RM1,100. Okay, so you just ambil amount ni. Okay, so you kena tambahkan komitmen dia yang ni dengan komitmen yang baru dia nak buat ni. Okay, so apa yang buat, you ambil RM1,100 tambah dengan RM2,519,9163. So komitmen dia RM3,619 untuk keseluruhan komitmen. Jadi macam mana you nak check sama ada dia eligible ataupun tidak? Senang sahaja, you ambil amount ni RM3,619, you bagi je dengan 6900. So you akan dapat dia punya DSR. Okay, kat sini 52.44%. Inilah ada DSR ni. DSR ni kita namakan Debt Service Ratio. Alright, so you dah tahu DSR dia 52%. Kebanyakan bank DSR tidak boleh melebihi 60% standard. Tapi ada juga bank yang bagi 50%. But still dia boleh mitigate lah. Maknanya banker boleh mitigate based on dia punya position, berapa lama dah kerja. Sebab dia cuma bahas sikit saja 2.44%. Tapi kalau bank yang average bank memang bagi 60%. So for this client memang boleh approve loan dia. Okay,
So itu adalah cara untuk you kira debt service ratio client, ataupun kita panggil apa tu, hutang klien lah against dia punya income. Alright. Tapi actually sample I ni, I based on kalau dia ambil 100% loan. Sebenarnya selalu klien ambil 90% je loan. Sepatutnya kalau rumah dia ada RM5,000, dia punya loan 90%. So kita kena masuk dekat iMoney tu based on 90% lah. So yang kena dapat installment dia lebih murah. Alright. So you can play around with this figure. Okay. Jadi, dokumen yang diperlukan, kalau tengok kat sini, IC. Okay. Payslip. Payslip ni ada sedikit tricky ya. Alright, you dengar betul-betul. Kalau salary earner, gaji dia fix. Okay, you ambil payslip 3 bulan. Tapi, kalau salary earner, gaji dia fix, tambah pula dengan commission. Sometimes dia kerja sales, bahagian sales department, dia ada commission. So, payslip dia, you kena ambil 6 bulan. Alright. Kalau dia ada commission macam tak konsisten, macam you tengok 6 bulan tu range dia, bulan yang ketujuh, sorry, maksudnya sekarang bulan 5. So you ambil 6 bulan, you akan dapat daripada bulan 12 punya payslip. Tapi bulan 11 punya payslip, commission dia lagi tinggi. So you ambil juga yang bulan 11 punya. Maknanya you ambil 7 bulan. Sebab you nak averagekan supaya dia punya commission tu lebih tinggi. Sebab ada setengah bank akan ambil commission 60% daripada total, ataupun 70%, ataupun ada setengah bank ambil 80%. Tapi jaranglah bank ambil commission 100%. So at least boleh bantu untuk tambah income client. Okay. Bila you ambil payslip 3 bulan, bank statement you ambil 3 bulan jugalah. Tapi kalau you ambil payslip 6 bulan, bank statement pun you kena ambil 6 bulan. Alright. And then you boleh ambil EPF atau EA, mana-mana dokumen ni. Tak ada masalah. Alright, and then untuk SPA pula, ini adalah you tak payah suruh klien terus sign SPA, sebab yalah loan dia belum approve kan. Jadi you minta daripada owner yang nak menjual rumah ni ya. Okay, dan juga booking form lah daripada pihak agent, ataupun kalau beli direct owner ada borang intention to purchase letter, boleh you create sendiri. Okay, so untuk salary earner, dia tak ada macam complicated lah. Okay, selalunya yang you kena betul-betul tanya klien adalah mungkin position dia, sama ada dia permanent post atau contract. Yang ini adalah satu impact yang besar jugalah untuk klien kalau dia antara permanent atau contract. Contract ni pula mesti validity dia daripada tarikh yang klien apply mesti ada lagi 6 bulan. More than 6 bulan. Maknanya contoh dia apply sekarang bulan 5. So contract dia mestilah expired macam tahun depan bulan 2. So lebih daripada 6 bulan. Kalau kurang daripada 6 bulan, banyak bank susah nak bagi you financing, kecuali contract tu renewable, macam memang every 2 years. So dia kena bagilah contract punya offer. Maknanya kena minta pula dekat dia punya employer. So you boleh dig further to the client. Jadi client akan nampak you lebih professional lah bila you tahu all this information. Sebab this is all information yang nanti bank pula akan tanya dia. So untuk nampakkan you professional, yang you tahu information macam bank tahu, so you boleh tanya dia. Okay, ini macam idea-idea untuk you cakap dengan client eh. Okay. So untuk permanent position pula, kalau sekiranya dia under probation, for example, baru kerja 2 bulan dengan satu company, tapi dia under probation lah, so apa dia boleh buat? Dia boleh apply loan. Tapi dia kena bagi pula dia punya previous employment data. Maknanya kita nak bank biasa nak tahu sebelum ni kerja apa, berapa lama, company apa. Kalau boleh bagi letter offer company sebelum tu. So mungkin you akan encounter this kind of client, so you tahu macam mana nak cakap dengan dia. Okay, so that's about it lah. Untuk salary earner tak berapa susah. Nanti I akan cerita pula untuk commission earner, tapi di video yang akan datang. Okay, terima kasih kerana menonton.